Apabila sesebuah mesyuarat diadakan, urusetia akan menghantar jemputan kepada ahli-ahli dan pengerusi yang dijemput hadir ke mesyuarat berkenaan. Ahli-ahli dan pengerusi hendaklah mengesahkan kehadiran mereka sebelum tarikh yang telah ditetapkan. Kehadiran boleh disahkan dengan menekan pada pautan sahkan kehadiran yang berada pada sebelah kanan halaman di dalam kotak tugas. Halaman sahkan kehadiran akan terpapar. Di sini, pengguna boleh membuat pengesahan sama ada untuk hadir atau tidak. Sekiranya tidak hadir, pengguna hendaklah menyatakan alasan, dan sekiranya mesyuarat membenarkan wakil, maka hendaklah dinyatakan wakil yang akan hadir. Klik simpan dan sistem akan kembali pada halaman jawatan kuasa.